Selanjutnya, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak HL Korporat Penerangan dan UKAS Dato' Abdullah Saidol telah menyerahkan sumbangan kepada Persekutuan Persatuan Wartawan Sarawak FSJA sebagai tanda sokongan terhadap persatuan berkenaan. Cek sumbangan tersebut telah diserahkan beliau kepada Timbalan Pengerusi Persatuan Wartawan Bahagian Kuching KDJA Zul Azhar Shibli bertempat di bangunan Dun Sarawak di Kuching pada Selasa. Dalam hal itu, Dato' Abdullah menasihati FSJA agar memanfaatkan sumbangan berkenaan dengan sebaik mungkin untuk melaksanakan aktiviti mereka. Turut hadir dalam sesi penyerahan sumbangan itu ialah Setiausaha KDJA Firdaus Arasi Idris.